Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bertemu sekali lagi bersama saya Hafiz di dalam siaran langsung Facebook page Wakaf Quran Malaysia dan Instagram Wakaf Quran Malaysia. Syukur kehadirat Allah. Allah izinkan kita hari ini bertemu di hari Jumaat yang penuh dengan keberkatan, 13 November bersamaan dengan 27 Rabiul Awal. Allah masih lagi berikan kita nyawa, hayat dan juga nafas hari ini untuk bersama-sama di dalam siaran langsung Facebook page Wakaf Quran Malaysia dan Instagram Wakaf Quran Malaysia, bersempena dengan pelancaran bulan keluarga sakinah sepanjang bulan November bersama dengan program Wakaf Quran Malaysia, insya-Allah. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua penonton, abang-abang, kakak-kakak, tuan-tuan, ibu bapa, ayahanda, ibunda, adik-adik, sahabat handai yang ketika ini sedang menonton live kita. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kerana masih lagi memberi sokongan kepada kami di program Wakaf Quran Malaysia. Kekal terus bersama dengan live saya langsung hari ini sehingga tamat rancangan. Dan kepada para hadirin sekalian yang bersama-sama dengan saya hari ini, di sebelah kiri saya adalah Maulana Ustaz Ali, iaitu salah seorang guru di Madrasah Manar Tahfiz Manar Kulim Kedah. Dan juga di sebelah kanan saya adalah Ketua Pegawai Operasi Program Wakaf Quran Malaysia, iaitu Ustaz Aimanuddin. Dan insya-Allah di penghujung nanti akan bersama-sama dengan kita pengarah urusan Mana Holding Program Wakaf Quran Malaysia, iaitu Ustaz Afiq. Baik, sebelum kita langkah terus kepada agenda-agenda kita hari ini, aktiviti-aktiviti hari ini, saya memohon kepada semua penonton-penonton live Facebook hari ini, jangan lupa like, komen dan sebarkan video ini, kerana insya-Allah hari ini kita bersama dengan Maulana Ustaz Ali yang akan memberikan kita satu perkongsian yang menarik sekali lagi tentang bulan keluarga sakinah. InsyaAllah banyak perkara-perkara baru yang akan kita belajar hari ini daripada perspektif berbeza dan info-info yang lain, insyaAllah mengikut pengalaman Maulana Ustaz Ali, insyaAllah. Baik, sebelum kita memulakan program hari ini, apa kata kita mengambil masa sekejap untuk hadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak-anak baginda, cucunda-cucunda baginda, isteri-isteri baginda, para sahabat, para tabi'in, para alim ulama, para guru-guru kita, para sahabat handai, jiran, tetangga, masyarakat, ahli keluarga kita, sebagai tanda kasih kita, sebagai tanda rasa sakinah kita di dalam diri dan jiwa kita kepada mereka. Bisiril Fatihah. Amin, amin, amin. Alhamdulillah, moga-moga Allah beri mereka keampunan seperti mana Allah beri keampunan pada diri kita hari ini. Jadi di dalam tempoh PKPB yang kita sedang hadapi, iaitu seluruh rakyat Malaysia, saya rasa seluruh rakyat Malaysia sedang menghadapi iaitu PKPB, di mana kita diperintahkan untuk oleh pihak berkuasa supaya tidak keluar dan tinggal, masih kekal di dalam rumah, di tempat tinggal kita dalam tempoh lebih kurang 30 hari, 1 bulan. Bermaknanya sebenarnya kita ada masa sebenarnya bersama-sama dengan ahli keluarga kita di rumah, kan? Mungkin sebelum ini kita terlepas pandang nak tanya bini kita sihat ke, anak-anak kita, aktiviti anak-anak kita tak dapat nak pantau. Maka hari ini Allah bagi kelebihan pada kita. Allah bagi kelebihan pada kita untuk duduk di rumah, boleh bersembang dengan ahli keluarga kita, tanya khabar, tanya aktiviti mereka. Jadi sebenarnya PKPB ni kalau kita tanya orang biasa, mereka kata musibah. Tapi pada sudut baiknya ada. Jadi syukur banyak-banyak Allah beri kelebihan PKPB. Atas faktor PKPB ni juga kami melancarkan iaitu bulan keluarga sakinah. Moga-moga kami dapat memupuk masyarakat dan juga diri kami sendiri untuk memiliki rasa jiwa sakinah itu. Jadi insya-Allah
perkongsian hari ini adalah yang berkaitan dengan bagaimana untuk memiliki keluarga sakinah bersempena PKPB di rumah bersama keluarga kan, insya-Allah. Maka moga-moga ramai yang dapat menonton, moga-moga ramai yang dapat mengambil manfaat dan iktibar. Jadi saya mengharapkan para penonton live Facebook page dan Instagram Wakaf Quran Malaysia teruskan berkongsi video ini, share live ini supaya ramai lagi yang dapat sertai dan dapat mendengar kebaikan perkongsian yang akan dikongsikan oleh Maulana Ustaz Ali berkaitan dengan bulan keluarga sakinah. Baik, insya-Allah sakinah itu bermaksud ketenangan, kedamaian dan ketenteraman Ustaz, no. Jadi bagaimana Ustaz, apakah maksud sebenar sakinah yang kita boleh kaitkan dengan keluarga kita sendiri buat masa sekarang? Dan insya-Allah Ustaz akan terus berkongsi kelebihan-kelebihan keluarga sakinah dan juga bagaimana memiliki keluarga sakinah, betul Ustaz, insya-Allah. Baik, dengan itu saya serahkan kepada Maulana Ustaz Ali untuk meneruskan perkongsian dan selamat menonton. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadirin yang mulia, para penonton, para pemirsa yang ada di rumah, sebelum kita lanjut ke tajuk kita hari ini, sambutan bulan keluarga sakinah, kita nak bincang dulu mengenai Yaumul Jum'ah, hari Jumat. Jadi ini hari Sayyidul Ayyam. Hari Jumat ini pimpinannya dari segala hari, paling bagusnya dari segala hari, yaitu Yaumul Jum'ah. Sehingga mana di dalamnya kita disunnahkan memperbanyak baca salawat kepada yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita nak baca salawat itu ada beberapa tingkatan. Tingkatan yang paling utama, yang paling afdal, yang paling besar pahalanya, yaitu ketika kita bersalawat di dekat makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu di kota Madinah. Kenapa ini masuk dalam kategori salawat paling afdal, paling utama? Karena kita langsung bersalawat di dekat makamnya Nabi, kuburnya Nabi, dan ini pun membutuhkan biaya, membutuhkan duit. Kita tengok sekarang, kalau umroh berapa ribu, kalau haji berapa ribu. Ini tingkatan paling utama. Maka ini masuk dalam kategori salawat yang paling afdal, salawat yang paling utama. Kapan? Di Madinah Al-Munawwarah. Di mana? Ketika kita berada di dekat makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tingkatan yang kedua, yang di bawahnya lagi, kita bersalawat di Yaumul Jum'ah. Ketika masuk hari Jumat, hari Kamis, sore, petang, sudah masuk adzan maghrib, sampai hari Jumat petang, adzan maghrib itu 24 jam Yaumul Jum'ah. Ini tingkatan kedua. Kalau kita baca salawat di hari Jumat, maka kita salawat di Malaysia, di Indonesia, di Thailand, dimanapun kita berada, maka langsung didengar langsung, dijawab langsung oleh yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanpa perantara para malaikat.
Kemudian tingkatan selawat yang ketiga, di mana dan kapan? Ketika kita berselawat bukan di Madinah, bukan di dekat makamnya Nabi, bukan di dekat kuburnya Nabi, dan bukan hari Jumat. Kenapa hari Jumat? Karena kalau kita hari Jumat masuk dalam level yang kedua. Kalau kita selawat langsung di dekat makamnya Nabi, kuburnya Nabi, masuk level yang pertama. Berarti tingkat yang ketiga, ketika kita baca salawat bukan di makamnya Nabi, bukan di Madinah, dan bukan di hari Jumat. Maka kalau kita salawat di selain hari Jumat, bukan di Madinah, maka kita salawat di tempat kita, maka salawat kita ini, ucapan salawat kita ini akan dibawa oleh malaikat ke Madinah, disampaikan kepada yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ada fulan bin fulan, fulan bin fulan di tempat ini, di daerah ini, jam sekian, hari sekian berselawat kepadamu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah menjawab waalaikumsalam. Maka langsung jawaban tadi dibawa lagi oleh para malaikat dari Madinah ke tempat kita. Ini masuk level yang ketiga. Jadi ada tiga tingkatan selawat. Tingkatan pertama di makam Nabi, di kuburan Nabi di Madinah. Level di bawahnya lagi yang kedua di Yaumul Jum'ah. Level yang ketiga bukan di makam Nabi, bukan di Madinah, dan bukan di hari Jumat. Karena nanti salawat kita akan dibawa pi oleh para malaikat ke Madinah. Kemudian Nabi menjawab waalaikumsalam. Malaikat menjawab jawaban itu tadi, membawa jawaban itu tadi ke fulan, di mana dibaca salawat, di Indonesia kah, di Thailand kah, di Malaysia kah, akan disampaikan kepada orang yang membaca salawat tadi. Itu tingkatan salawat. Kemudian sebelum kita masuk ke tajuk kita hari ini, jadi Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai malaikat khusus yang dikhususkan untuk memutar pusing ke seluruh dunia. Ada malaikat khusus, hai malaikat, kamu tugas kamu tawajuh pusing ke seluruh dunia, dari ujung barat sampai ujung timur, dari ujung selatan sampai ujung utara. Buat apa? Buat mencari tempat-tempat yang dimana membicarakan kebaikan-kebaikan, yang dimana di dalamnya membicarakan ilmu agama. Maka malaikat ini pusing ke seluruh tempat. Kalau malaikat sudah jumpa dengan tempat, malaikat diam. Oh, ini di office Wakaf Malaysia ini sekarang ada lagi cakap pembicaraan, yang mana yang dibicarakan agama. Maka malaikat tadi lapor kepada Allah, kembali kepada Allah. Ya Allah, saya telah menemukan di Malaysia, di office Wakaf Al-Quran Malaysia, di sana ada perkumpulan yang mana di dalamnya membicarakan ilmu agama. Maka Allah Subhanahu wa taala, ya tak apa, aku telah mengampuni semua dosa-dosa mereka. Aku telah mengampuni semua dosa-dosa mereka. Maka malaikat tadi cakap lagi dengan Allah. Ya Allah, macam mana? Masa semua diampuni yang duduk di situ? Masa semua budak-budak, semua orang yang duduk di office ini semua diampuni dosanya? Sedangkan di office itu, di tempat itu, di bilik itu, di rumah itu, ada yang tidur, ada yang main-main, tak sungguh-sungguh dengar tadzkirah apa yang dibicarakan. Maka apa firman Allah? Ampuni juga dia. Ampuni juga semua dosa-dosa dia. Kenapa ya Allah? Kenapa? Dia tak mau dengar, kenapa masih diampuni?
Maka cakap Allah, karena dia sudah mau duduk, sudah mau berkumpul dengan orang-orang yang membicarakan agama. Jadi ini pentingnya kita kumpul dengan orang-orang soleh. Pentingnya kita kumpul dengan orang-orang yang punya ilmu agama. Pentingnya kita kumpul, suhbah, sowan, minta arahan, minta pemberitahuan, minta amalan kepada guru kita, kepada ustadz kita, kepada kawan-kawan kita. Seperti itu. Supaya kita dapat barokahnya berkumpul dengan orang-orang yang belajar ilmu agama, nanti Allah akan ampuni dosa-dosanya. Gitu. Sudah tadi, yang tadi awal kita cakap tingkatan selawat. Yang kedua, majlis yang mana Allah Subhanahu wa taala punya malaikat khusus untuk pusing seluruh dunia untuk mencari tempat-tempat kebaikan. Maka jadi orang Islam itu sangat mudah, gampang untuk mendapatkan pahala, tidak sulit. Hadirin yang mulia, para penonton yang di rumah, dimanapun anda berada, kita hari ini akan muzakarah, cakap muzakarah. Sebetulnya dulu itu, kalau orang-orang terdahulu itu, kalau cakap dimanapun, live kah sekalipun, cakap di depan orang banyak pun, walaupun dia itu sudah dapat titel orang alim kah, orang soleh kah, maka dia itu menangis, sedih. Saya tidak pantas ngomong cakap di depan orang banyak. Saya tidak pantas menyampaikan ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya masih banyak dosanya, masih banyak salahnya. Maka mereka menangis, sedih, macam itu. Tapi karena kita taat musyawarat, insya Allah nanti akan menimbulkan banyak kebaikan-kebaikan. Sami'na wa ata'na, jangan sampai sami'na wa asoina. Tapi kita belajar dimanapun kita berada, bersama siapapun, sami'na wa ata'na, taat kerjakan, macam itu. Insya Allah para pemirsa, penonton yang di rumah, ini hari kita nak membawa tajuk sambutan bulan keluarga sakinah. Sebetulnya kemarin Ustaz Salman Mistis Ana kan kaget bahasa Malaysianya, terkejut. Ya Allah, tajuk keluarga sakinah mawaddah warahmah, ini masih jomblo. Macam itu kan, masih jomblo, tak ada pendamping pun. Masih jomblo, masih sendirian. Tapi taat musyawarat, insya Allah nanti akan menjadikan asbab kebaikan-kebaikan dimanapun. Seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita nak muzakarah, nak sambang, nak cakap mengenai tajuk sambutan bulan keluarga sakinah. Jadi sakinah, apa itu sakinah? Sakinah itu ketenangan jiwa, kedamaian, keharmonisan di dalam rumah tangga. Itu namanya sakinah. Maka sakinah ini, kalau kita nak kawin, harus betul-betul diperhatikan, betul-betul kita pilih. Karena kita kawin ini bukan sehari, 2 hari, 1 minggu, 1 tahun lepas, tak. Kita kawin ini sampai seumur hidup, macam itu, sampai ajal menjemput kita. Itu perkawinan, itu pernikahan. Maka sebelum kita ini memilih calon kita, memilih pendamping kita, maka kita betul-betul yang serius, jangan main-main, supaya nanti kita tidak menyesal ketika kumpul dengan dia, ketika bareng dengan dia, ketika hidup dengan dia, macam itu. Itu namanya sakinah. Dan sakinah ini akan kita dapatkan,
akan kita dapatkan kalau sebelumnya kita tidak didahulukan dengan maksiat. Sekarang banyak di mana-mana pacaran. Naudzubillahi min dzalik. Guru saya mengatakan, orang kalau kawin sebelumnya dia pacaran, kawin ini kan sunnah. Orang kawin itu dapat pahala. Sebelum halal berpegangan tangan dosa, haram. Tapi kalau sudah qabiltu nikaha wa tazwijaha halal, maka semua jadi ibadah. Pegang tangan jadi ibadah, mandang dia jadi ibadah, senyum dengan dia jadi ibadah. Jadi kawin ini sunnah, pernikahan ini sunnah. Tapi kalau sebelum kita masuk ke jenjang sunnah, itu sebelumnya kita sudah maksiat dulu, macam mana nanti di dalamnya? Guru saya cakap itu, kalau orang kawin sebelumnya pacaran, jalan bareng dengan dia, makan bareng dengan dia, sementara belum halal, masih haram, maka orang seperti ini, budak seperti ini, tak lama, mungkin pacaran 5 tahun, 10 tahun, nanti kawin baru dapat 2 bulan, 5 bulan cekcok, berantem, ribut rumah tangganya. Dan orang pacaran, ya jelas haram. Ya. Dan kalau orang pacaran nanti sulit untuk mempunyai anak yang soleh-solehah. Sulit. Bisa tapi sulit. Ya. Kalau kita kawin sebelumnya didahului dengan pacaran, jalan bareng, makan bareng, itu nanti kita bisa punya anak soleh-solehah tapi sulit. Macam itu. Kenapa? Karena kita mengamalkan sunnah Nabi nikah, tapi sebelumnya didahului dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak nyambung, bertolak belakang. Ini maksiat ke sana, ini dosa, ini pahala. Kan tidak ketemu. Macam itu. Kalau kita kawin didahului dengan pacaran, nanti sulit untuk mendapatkan anak soleh, sulit untuk mendapatkan sakinah. Macam itu. Ini sakinah, ketenangan jiwa. Kemudian yang kedua, mawaddah. Sakinah, mawaddah, warahmah. Mawaddah, apa itu mawaddah? Mawaddah itu cinta. Jadi kalau ada suami betul-betul cinta dengan bininya, lau kana hubbuhu shadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti. Kalau kita cinta dengan Nabi, kalau kita sayang dengan Nabi, maka kita ini akan ikut dengan Nabi, akan kerjakan apa yang Nabi perintah. Begitu juga kalau kita sayang, cinta dengan bini kita, maka bini kita minta apa saja, ya kita penuhin. Itu resikonya jadi laki-laki. Ad-dunya darul imtihan. Dunia ini tempat ujian. Berarti maknanya kalau ada budak tak mau diuji, ya tak payah hidup. Macam itu. Karena ad-dunya darul imtihan. Dunia ini tempat ujian. Dan Allah pun sudah, walaupun Allah memberi ujian kepada kita, Allah sudah beri juga jawabannya, cara mengatasinya, cara menyelesaikannya. Macam itu. Lau kana hubbu shadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti. Kalau kita cinta dengan Nabi, kita kiaskan, kalau cinta dengan bini kita dan sebagainya, maka kita ini akan taat 100% kepada bini kita. Tapi perlu digaris bawahi. Kita taat kepada bini kita selagi bini kita ini tidak memberitakan kita kemaksiatan. Macam itu. Mawaddah. Sebagaimana dulu cintanya Qais kepada Laila. Amurru 'ala diyari Laila, uqabbilu dal jidar, wa ma hubbud diyar saghafna qalbi, walakin hubbu man sakana diyar. Bahkan ada kitab khusus itu bab cinta. Jadi cinta itu enggak perlu dipelajari sebetulnya. Bagaimana Ustaz?
Ya betul, cinta itu tak perlu dipelajari, tapi cinta itu sendiri yang akan memberitahu kepada kita. Itu cinta. Jadi cinta itu tak perlu kita pelajari. Gimana cinta? Buka kitab, buka gini-gini. Tak perlu. Tapi cinta sendiri itulah yang akan memberitahu kita, yang akan ngajar kita itu cinta. Macam itu. Walaupun ada kitab bab cinta, bukan tajuk cinta, tapi kitab khusus bab cinta. Kitab cinta ada itu. Sebagaimana dulu cintanya Qais kepada Laila, amru ala diyari Laila. Pada suatu hari Qais ini lewat di samping atau di belakang rumah Laila. Di sini ada rumahnya Qais, di sini ada rumahnya Laila. Maka Qais ini lewat sambil dia bernyanyi-nyanyi, amru ala diyari Laila, uqabbilu dal jidar wa ma hubbud diyar saghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyar. Amru ala diyari Laila, aku lewat, aku lalu di dekat, di belakang, di samping rumahnya Laila. Uqabbilu dal jidar, aku tak hanya lewat, aku tak hanya lalu, tapi aku ciumi tembok rumahnya Laila. Qais lewat lalu di rumahnya Laila, dia cium itu tembok. Macam mana? Ini kalau sekarang macam mana? Orang cakap orang gila. Macam itu. Uqabbilu dal jidar, dia ciumi tembok-temboknya Laila itu. Walakin hubbu man sakana diyar. Kata Qais, hai fulan, bukan tembok yang aku cium sebetulnya. Walakin hubbu man sakana diyar. Akan tetapi sesungguhnya aku mencium penghuni tembok, yaitu Mbak Laila. Macam itu. Walakin hubbu man sakana diyar. Jadi kalau orang itu, kalau budak sudah jatuh cinta, itu tak bisa kita bayangkan itu. Kalau ada orang sudah jatuh cinta, Masya Allah, mengerikan. Mengerikan. Macam itu. Maka wanita itu dicakap itu macam mana? Al-untha atu ammalu at-tifl. Jadi wanita itu, maunya wanita itu, walaupun dia sudah tua, umur 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, bahkan dia itu maunya dia itu mau diberlakukan seperti budak. Itu wanita. Maka kita sebagai suami, bukan kita, antum mungkin yang sudah bersuami, ana belum, macam itu. Makanya antum yang sudah punya bini, macam itu, harus fahami sifat wanita, maunya di apa, kita penuhi semua keinginannya. Macam itu. Guru saya itu mengatakan, kalau ada suami menyakiti istrinya, memukul istrinya tanpa ada alasan syar'i, ya, maka suami ini tidak paham agama. Itu saja. Kalau ada suami sampai bentak bininya, pukul bininya tanpa alasan syar'i, tanpa udzur syar'i, maka sebetulnya suami ini tidak paham agama. Dia dulu minta sulit-sulit dipukul. Macam mana? Tak elok, tak bagus. Macam itu. Memang wanita seperti itu maunya. Mau diberlakukan sebagaimana anak kecil. Anak kecil macam mana? Anak kecil minta es krim, minta beli jajan, main, ya kita kasih. Itu wanita. Jadi kita harus faham macam itu. Kemudian, dan sifat mawaddah ini, ya, dan kata-kata mawaddah ini, nanti rasa cinta itu akan kita dapatkan sambil dengan berjalannya waktu. Biasanya kalau orang itu sudah sebelum kawin, sebelum nikah, dia sudah jalan bareng, makan bareng, itu kesenangan-kesenangan itu dia sudah dapatkan semua. Sehingga nanti sudah dia kawin halal, sudah bosan. Macam itu. Tak payah begitu. Kapan kita pacaran? Pacaran setelah menikah. Gitu. Kapan kita pacaran? Pacaran setelah menikah. Itu lebih harmonis lagi, lebih bagus lagi. Pacaran setelah menikah. Macam itu. Dan mawaddah ini akan kita dapatkan dengan berjalannya waktu, berinteraksi. Kita makan bareng dengan bini kita,
jalan bareng, sambang bareng, cakap bareng, itu nanti indah macam itu. Sehingga sifat cinta ini akan kita dapatkan di situ. Itu mawaddah. Sakinah sudah, mawaddah, sekarang warahmah. Apa itu warahmah? Warahmah itu kasih sayang. Kasih sayang. Ya, kita sayang dengan bini kita pun sayang dengan kita. Macam itu. Itu warahmah, sifat kasih sayang. Na'udzubillahi min dzalik. Sekarang banyak walaupun sudah kawin, bininya ada hubungan dengan laki-laki lain, ini na'udzubillahi min dzalik. Na'udzubillahi min dzalik macam ini. Jangan sampai bini kita betul-betul kita jaga. Bini kita itu hanya buat kita saja, bukan buat publik, bukan buat orang lain. Begitu juga dengan kita. Kita ini hanya untuk bini kita saja, bukan untuk publik. Macam itu. Ustaz, macam mana sekarang pernah itu masail di kita Muja Madrasah, masail tanya jawab. Ustaz, macam mana hukumnya kita naruh foto di medsos? Macam mana ini? Ada 2 jawaban. Tak apa kita cakap di sini, Ustaz. Boleh, Ustaz? Jadi ada tanya kan, Ustaz, macam mana kalau kita baik foto cowok kah, cewek kah, kita sampai selfie, tiktokan, kita taruh di handset, itu macam mana? Ada 2 jawaban. Yang pertama, kalau kita pasang foto kita kemudian ditengok oleh orang seluruh dunia, kalau orang yang tengok itu syahwat dengan kita, dosa, haram. Itu macam itu. Itu jawaban yang pertama. Tapi jawaban yang kedua, kalau dia tengok tak syahwat macam itu. Itu dia tak syahwat, maka tak haram. Macam itu. Maka kita harus hati-hati. Ya. Harus hati-hati dalam masalah rumah tangga. Kita harus harmonis, harus kasih sayang, saling cinta mencintai, macam itu. Itu tajuk sambutan bulan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Macam mana, Ustaz? Cukup Ustaz, boleh nak kongsikan tips-tips bagaimana untuk memiliki keluarga sakinah? Macam itu. Ya, tips-tips mungkin saya tahu mencari calon. Kalau kata guru Ustaz itu, bukan Ustaz Ana, itu kalau kamu mau cari calon, jangan datangi dia, datangi orang tuanya. Macam itu. Kalau kamu suka dengan dia, jangan cakap sama dia, cakap dengan dia boleh, saya suka dengan kamu. Lepas itu datangi orang tuanya, datangi emaknya, datangi ibunya. Itu berarti biar cepat diproses, cepat kawin. Macam itu. Kemudian kita ini kalau nak cari calon, betul-betul kita perhatikan. Ini nasabnya macam mana, nasabnya, keturunannya, kemudian agamanya macam mana. Kemudian ada 4. Kemudian yang paling diutamakan itu mengenai agamanya. Karena sealim apapun, sesoleh apapun seorang suami, tapi kalau bini dia orang awam lah, kita cakap orang luak lah, orang awam, maka macam ini sulit untuk membentuk keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sulit. Dan nanti sulit pula untuk mempunyai anak yang soleh-soleh ya. Tapi kebalikannya, kalau ada suami ini orang awam, solat pun biasa-biasa saja macam itu, ibadah pun biasa-biasa saja, tapi dia dapat bini dia yang soleh-soleha, rajin ibadah, rajin baca Al-Quran, semua ibadah-ibadah kumpul, maka nanti gampang untuk membentuk keluarga sakinah mawaddah warahmah, dan nanti mudah, Allah mudahkan untuk punya anak soleh-solehah macam itu, Ustaz. Kenapa? Karena wanita ini sebagaimana kilang pabrik. Kalau kita punya pabrik kilang, kalau di sini kilang, kalau nanti kilangnya bagus, nanti akan keluar hasil barang-barang yang bagus. Tapi nanti kalau kilangnya itu
tak elok, nanti yang keluar pun barang-barang tak elok macam itu. Apalagi suaminya bagus, istrinya bagus, lebih gampang lagi nanti, lebih gampang, lebih harmonis, saling memahami, macam itu. Karena wanita ini madrasah awal bagi anak-anaknya. Jadi wanita itu, ibu itu madrasah awal bagi anak-anaknya. Madrasah, macam mana madrasah? Tempat pendidikan, tempat mengolah, tempat kilang, diproses-proses. Kita tahu sekarang kilang ayak lah. Kilang ayak apa Ustaz? Ansaplas apa? Ansaplas. Itu kan kita proses-proses, nanti keluar dari kilang kan, dibeli sama orang, dikirim ke kedai-kedai, jadi apa Ustaz? Jadi duit. Macam itu juga. Begitu juga ibu kita ini, bini kita ini madrasah awal bagi anak-anak kita. Kalau di kilangnya sudah diproses dengan sedemikian rupa, ketika masa mengandung, masa hamil, ibadah, baca Al-Quran, nanti keluar bayi itu insya Allah gampang dan taat kepada kedua orang tuanya. Itu. Ya macam itu. Dan sebetulnya kalau kita cari bini itu, kita tengok sifat kita macam mana. Ya. Habib Qori beliau mengatakan itu, kita itu akan mendapatkan calon, akan mendapatkan bini ya seperti kita. Kalau sifat kita macam ini, sifat kita gini, ya nanti bini kita juga macam itu juga sifatnya. Jadi enggak jauh berbeza. Macam itu Ustaz. Ya. Jadi untuk bercermin, nanti bini saya macam mana ya? Gini sifatnya, kita bercermin, kita tengok kaca, tengok sifat kita. Kalau kita baik, sholat kita baik, amalan kita baik, muamalat kita baik, muasyarah kita baik dengan kawan-kawan kita dan sebagainya, ya nanti kita dapatkan bini macam itu juga Ustaz. Macam itu juga, enggak jauh berbeda. Dan tadi mengenai sakinah mawaddah warahmah, ya nanti kita akan dapatkan setelah kita berkeluarga. Macam itu Ustaz. Ya mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Ada lebihnya karena datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, ada kurangnya karena silaf, karena kebodohan saya, karena kekurangan saya yang betul-betul tidak pantas cakap di sini. Tapi karena kita taat musyawarah, insyaallah jalankan, insyaallah nanti akan berfaedah, akan banyak manfaatnya. Wabillahi wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bismillah. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak sekali lagi kepada Maulana Ustaz Ali atas perkongsian tentang tips-tips memiliki keluarga sakinah. Yang saya dapat konklusinya adalah cinta ini sebenarnya tidak perlu dipelajari. Cinta ini yang akan memberitahu kepada kita yang itu adalah cinta. Masya Allah, deep sungguh rasa. Terasa Allahu Akbar. Barulah ni saya duk tahu, ingatkan ada silibus kita duk mengaji. Rupanya cinta ni tak perlu silibus. Masya Allah. Dan untuk pengetahuan kepada para penonton live kita hari ini, Maulana Ustaz Ali merupakan guru di Mahat Tafiz An-Nafisah Rahmiah, Kampung Batu Putih, Kulim, Kedah, yang sebenarnya berasal daripada Indonesia dan kini mengajar di Malaysia. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Ustaz. Dan perkataan-perkataan yang digunakan oleh Ustaz kebanyakannya adalah jaga-jaga perkataan daripada Indonesia seperti gampang apa semua tu, insya-Allah dia boleh ditranslatekan ke dalam bahasa kita dengan lebih mudah. Jangan salah faham pula sat lagi Noh yang pernah duk dengar ni kan. So guna bahasa dia bahasa macam tu. Maka insya-Allah Ustaz dah 9 bulan di Malaysia, betul? 9 ke 10 bulan. Maka kita sama-sama para penonton, saya menyeru doakan Ustaz ditemukan jodoh yang baik. Seperti mana Ustaz beritahu tadi, jodoh kita seperti mana cerminan diri kita. Maka insya-Allah kalau kita nak baik, maka cerminlah diri kita untuk berubah menjadi lebih baik. Syukur, terima kasih banyak sekali lagi kepada Maulana Ustaz Ali atas perkongsian yang menarik hari ini. Banyak kita kata maklumat dan juga cerita-cerita yang kita tak pernah dengar seperti Laila dan juga Qais. Masya-Allah.
Kan? Kalau Qais tadi mencium tembok, kalau kat Malaysia mereka panggil, kalau kita tengok bumbung pun dah rindu, dah cinta tengok bumbung. Qais cium tembok, ada juga yang Malaysia cium bumbung. Ada hak label sampai macam tu. Nak tunjuk asal cinta rindu dia. Begitu juga kita yang memiliki dah berkeluarga, begitulah juga kita yang sudah berkeluarga, sepatutnya kita memiliki rasa rindu dan cinta pada keluarga kita seperti mana Qais dan Laila. Dan juga ustaz ada bagi tahu di mana wanita ini sebenarnya seperti bayi ataupun kanak-kanak. Kan, seperti tadi ustaz bagi contoh, kalau kata kanak-kanak tu minta aiskrim, kita bagi. Bini kita minta benda nak beli, kita bagi sebagai tanda rindu dan kasih dan cinta kita pada isteri kita. Jangan lawan. Tak kira lah umur dia 20 ke, 30 ke, 50, sama sahaja bagaimana kita melayani pasangan kita, keluarga kita. Moga-moga kekal sehingga akhir hayat sampai ke syurga insya-Allah. Jadi mungkin yang mana bini dah pesan beli semalam 11 itu dah beli, dah check out lah kot no. Jangan lupa sat lagi depa tanya barang tak sampai pasal apa. Jaga check balik tengok tak check out ke, jaga depa ingat bab-bab tu. Dan insya-Allah terima kasih sekali lagi pihak pengurusan Program Wakaf Quran Malaysia mengucapkan ribuan terima kasih kepada Maulana Ustaz Ali atas perkongsian sebentar tadi. Dan untuk pengetahuan kepada para penonton live Facebook page Wakaf Quran Malaysia dan Instagram Wakaf Quran Malaysia, hari ini kami bersiaran di Pejabat Operasi Wakaf Quran Malaysia di Kulim Kedah. Jadi terima kasih sekali lagi kepada pihak pengurusan yang menyediakan studio hari ini dengan penuh kelengkapan. Terima kasih banyak-banyak. Dan insya-Allah bersama dengan kita juga hari ini kita akan terus kepada agenda seterusnya, iaitu tentang perkongsian aktiviti-aktiviti program Wakaf Quran Malaysia sepanjang bulan November kali ini, dan dan juga pelancaran bulan keluarga Sakinah. Moga-moga saya rasa ada banyak lagi aktiviti-aktiviti yang akan dilakukan walaupun kita diberi cabaran dengan PKPB, tapi saya rasa pihak pengurusan dan juga ke tim-tim pasukan program Wakaf Quran Malaysia ada rancangan-rancangan yang baik untuk diberikan kepada masyarakat dan juga kepada pewakaf-wakaf. Dan insya-Allah yang akan berkongsikan tentang aktiviti itu adalah bersama saya hari ini adalah iaitu rakan pasukan saya, iaitu Ustaz Aimanuddin sebagai Ketua Pegawai Operasi Wakaf Quran Malaysia, dan yang akan berkongsikan aktiviti-aktiviti terkini Wakaf Quran Malaysia sepanjang bulan November, dan dengan itu dipersilakan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurusi majlis menderita kita Tuan Hafiz yang segak lagi bergaya ini. Selanjutnya kepada Maulana Ustaz Ali. InsyaAllah berkenaan tentang program Wakaf Quran Malaysia untuk bulan November, kita lancarkan start hari inilah pelancaran bulan keluarga Sakinah. Keluarga Sakinah bukan bini nama Sakinah no. Ada keluarga tu keluarga Sakinah, seperti mana yang Maulana Ali beritahu tadi, keluarga yang damai, tenang. Baik, untuk bulan keluarga Sakinah, Wakaf Quran Malaysia telah melancarkan dua pakej. Yang pertamanya pakej Usrah Saqir. Usrah Saqir ni makna ada pakej keluarga kecil. Di dalam pakej ni kita ada untuk 6 nama pewakaf. Makna kata 6 naskah Al-Quran. Dan yang keduanya pakej untuk Usrah Kabir. Usrah Kabir ni makna ada untuk keluarga yang besar. 10 nama bermaksud 10 naskah Al-Quran. Dan dari segi edaran, seperti mana semua sedia maklum, kerajaan telah mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat merangkumi seluruh negara. Jadi di peringkat edaran Wakaf Quran Malaysia, kita terpaksa tunda lah sebanyak lebih kurang 6,000 naskah Al-Quran. Mengikutkan perancangan untuk bulan ni, kita nak edar ke sekitar sekolah di negeri Perlis, hasil kerjasama kita dengan Jabatan Pendidikan Negeri. Jadi memandangkan Perintah Kawalan Pergerakan ni, kita terpaksa tunda ke satu tarikh yang ditetapkan kelak, dicadangkan selepas tamat PKPB pada bulan Disember. Dan bulan Disember juga kita rancang untuk edaran sebanyak 6,000 naskah Al-Quran. Jadi keseluruhannya kita tertunda sebanyak 12,000 naskah Al-Quran. Jadi dengan pelancaran bulan keluarga Sakinah bulan ni, kita minta mudah-mudahan kita bolehlah lakukan edaran sebanyak tersebut. Dan insyaAllah kita akan update dari masa ke semasa berkenaan dengan
proses edaran kita nanti insya-Allah. Jadi itu saja kot tentang edaran. Baik, terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Imanuddin sebagai Ketua Pegawai Operasi Program Wakaf Quran Malaysia untuk maklumat terkini yang akan dijalankan oleh seluruh pasukan Program Wakaf Quran Malaysia sepanjang bulan November walaupun di dalam tempoh PKPB. Sebenarnya banyak lagi. Terima kasih. Antara info yang saya dapat tadi adalah pelancaran dua pakej baru iaitu Saghir dan Khabir, iaitu pakej wakaf Quran keluarga sempena bulan pelancaran bulan keluarga sakinah ini. Moga-moga kita menggalakkan lagi kepada pewakaf-pewakaf di luar sana untuk mewakaf bukan atas pada diri sendiri semata-mata, tetapi juga kepada ahli keluarga kita, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Betul Ustaz no? Jadi ini adalah satu langkah yang sangat baik, satu langkah yang sangat-sangat kita kata kita galakkan kepada masyarakat supaya bila kita nak buat amalan kebaikan ini, janganlah memikirkan kebaikan itu atas faktor pada diri sendiri semata-mata, tetapi juga sepatutnya kita galakkan ahli keluarga kita bersama-sama dalam melakukan amal kebaikan, iaitu mewakaf Al-Quran. Jadi untuk pengetahuan kepada semua penonton-penonton Facebook page kita hari ini, Instagram kita hari ini, sebenarnya program Wakaf Quran Malaysia sudah berjalan lebih kurang 3 tahun di Malaysia, Alhamdulillah, dan kebanyakan yang menerima manfaat daripada wakaf-wakaf Quran daripada orang ramai ini adalah pelajar-pelajar sekolah dan juga pelajar-pelajar di Tafiz. Dan atas faktor PKPB ini, atas pelaksanaan PKPB, maka kebanyakan pusat-pusat pendidikan, madrasah tahfiz terpaksa menghantar pelajar-pelajar pulang balik, tetapi pihak pengurusan masih lagi ada. Jadi pihak pengurusan program Wakaf Quran Malaysia telah menghubungi pihak pengurusan pusat pendidikan di sekitar Negeri Perlis untuk menangguhkan sekejap edaran Wakaf Quran sepanjang bulan November, iaitu sepanjang PKPB, dan insya-Allah kita mohon doa sepanjang bulan Disember selepas PKPB ini kita kata selesai, tidak ada masalah dan kita boleh keluarkan Quran-Quran yang telah diwakafkan. Jadi saya mewakili kepada program Wakaf Quran Malaysia itu sendiri mengucapkan jutaan terima kasih sekali lagi kepada semua pewakaf-pewakaf Quran yang telah membantu memberi sokongan mewakaf Quran sepanjang tahun ini dan juga sepanjang program Wakaf Quran Malaysia berjalan. Terima kasih banyak-banyak. Tanpa sokongan tuan-tuan dan puan-puan, abang-abang, kakak-kakak, ibunda, ayahanda ini tidak ada manfaat langsung yang tidak, maka tak ramai pelajar yang akan mendapat manfaat. Jadi dengan sokongan daripada tuan-tuan dan perempuan inilah sebenarnya anak-anak murid, pelajar kita panggil anak-anak lah, yang akan mendapat manfaat daripada Quran-Quran yang ada, yang diwakafkan kepada mereka. Dan bukan setakat itu saja, moga-moga pahala mengalir terus kepada diri kita dan juga sesiapa yang kita wakafkan, niat wakafkan Quran itu, insya-Allah. Baik, terima kasih banyak-banyak sekali lagi Ustaz Imanuddin atas perkongsian hari ini, atas perkongsian maklumat terkini. Terima kasih. Alhamdulillah. Jadi kepada program seterusnya adalah kita menjemput pengarah urusan Manan Holding, iaitu pengarah Ustaz Afiq untuk bersama-sama dengan kita di dalam live. Dipersilakan insya-Allah Ustaz. Jadi Ustaz ni Ina. Baik, Ustaz Afiq, pengarah urusan. Alhamdulillah Ustaz sihat no? Alhamdulillah, syukur nikmat Allah. Allah bagi masa dan peluang Ustaz untuk bersama-sama dengan kita. Rasa nikmat hari ni Ustaz bersama-sama dengan kita. Terima kasih banyak Ustaz no, atas sudi meluangkan masa bersama-sama dengan kami di Facebook Live. Alhamdulillah. Baik, Ustaz Afiq akan mewakili syarikat dan bagi melancarkan iaitu program Bulan Keluarga Sakinah hari ini dengan insya-Allah kita akan menggunakan phone satu, Ustaz akan tekan dan kita punya tim akan mainkan satu VT special. Ini kita panggil special VT khusus sempena Bulan Keluarga Sakinah. Jadi kepada penonton yang sedang menonton ketika ini, jangan keluar lagi, jangan ke mana-mana, terus kekal share video live ini dan kongsikan, moga-moga dapat manfaat dan ceramah Ustaz tadi dapat ditonton lagi selepas ini, dan juga kita dapat tengok VT yang disediakan oleh pasukan tentang Bulan Keluarga Sakinah. Baik Ustaz no, sebelum itu mungkin Ustaz dipersilakan kepada Ustaz Afiq untuk memberikan sepatah dua kata sebelum kita melancarkan Bulan Keluarga Sakinah. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah,
Terima kasih Tuan Pengerusi, Ustaz Aimanuddin. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada tuan-tuan dan puan yang bersama dalam live pada pagi ini. Alhamdulillah, pertama sekali saya nak ucapkan ribuan terima kasih lah kepada ahli pasukan Manar, Wakaf Quran Malaysia dan juga kepada tuan-tuan dan puan yang bersama-sama kami dalam pagi ini. Jadi alhamdulillah tuan-tuan puan, saya sepanjang kita menjalankan program Wakaf Quran Malaysia, banyak orang kata apa, aduan, orang WhatsApp, ibu bapa WhatsApp cerita tentang anak-anak, anak-anak WhatsApp kita cerita tentang ibu dan ayah. Ada yang cerita kata ayah dia dah meninggal, ada yang dah cerita pasal ibu dia pun dah meninggal, rindu dan sebagainya. Ada juga yang tengah sakit, Ustaz, ada yang waris dia sakit, minta doa, minta tanya pendapat bagaimana nak buat. Jadi tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian, konklusi daripada agenda kita pada pagi ini iaitu kita melancarkan sambutan bulan keluarga sakinah, iaitu apabila kita sayang kepada ahli keluarga kita, tentulah kita nak bawa ahli keluarga kita untuk berjaya di dunia dan juga di akhirat, bahagia di dunia dan juga di akhirat, mendapat ketenangan, kejayaan dan kebahagiaan bukan sahaja di dunia tetapi juga di akhirat. Kadang-kadang ada anak-anak yang mana dia terlepas pandang semasa ibu dan ayah dia masih hidup. Dia masa tu dia tak dapat lagi kesedaran. Jadi banyak benda dia terlepas pandang untuk berbakti kepada kedua ibu bapa dia. Jadi bila ayah dia ataupun ibu dia dah meninggal, so satu tamparan hebat bagi dia dan dia rasa sedih. Dia rasa sedih sebab dia baru sedar yang dia belum lagi bagi yang terbaik kepada ibu dan ayah dia. Jadi apa yang kita boleh buat adalah kita boleh bagi apa yang mereka boleh dapat. Apa yang mereka boleh dapat. Contoh, kalau ibu dan ayah ataupun seorang yang kita sayang telah meninggal dunia, telah pergi meninggalkan kita, maka apa yang kita boleh sampaikan adalah doa. Sebab apa? Rasulullah SAW, antara benda yang kita tinggalkan, antara benda yang kita tinggal semasa kita meninggal dunia, ada 3 perkara. Yang pertama, sedekah jariah. Yang kedua, anak yang soleh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila anak yang soleh ada dan mendoakan kedua ibu bapa dia, maka pahala itu akan terus mengalir. Alhamdulillah. Jadi inilah merupakan satu inisiatif yang mana tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan dapat mengambil peluang wakaf Al-Quran. Kemudian pahala itu insya-Allah akan terus sampai kepada ahli keluarga kita yang telah pun meninggal dunia. Begitu juga saya banyak Tuan Hafiz Ustaz, kita menerima aduan tentang anak-anak, masalah yang berlaku kepada anak-anak. Apa yang dah berlaku, kita tak boleh nak buat apa tuan. Apa yang dah pun berlaku mungkin disebabkan kesilapan kita juga, maka anak-anak kita terjerumus dengan masalah-masalah sosial sekarang, maka itu kita tak boleh nak buat apa. Dan yang lepas kita dah tak boleh nak buat apa, kita dah tak boleh nak ubah. Apa yang kita boleh ubah adalah masa sekarang dan masa depan. Yang pertama sekali berbalik pada Allah. Kita balik pada Allah dan kita buat kebaikan, niatkan kebaikan untuk anak-anak kita. Mudah-mudahan Allah SWT bagi hidayah kepada anak-anak kita. Jangan lepaskan peluang. Bila kita dah ada masalah tu, kita dah tahu punca dah, kita jangan lepaskan peluang untuk sentiasa berdoa pada Allah dan buat kebaikan. Antaranya guru kita Kiai Fatah pesan kepada kita masa kita pergi jumpa dia, baca surah Al-Fatihah 41 kali dan kita niatkan hadiahkan pahalanya buat anak-anak kita. Maknanya kita sampai kita baca surah Al-Fatihah, kita niatkan buat anak-anak kita, insya-Allah Allah SWT lembutkan hati dia, kemudian Allah SWT bagi kebaikan kepada dia, Allah SWT bagi hidayah kepada dia, dan mungkin selepas pada ini dia boleh jadi yang lebih baik daripada yang kita sangka. Betul? Sebab semuanya di dalam kehendak Allah SWT. Bila kita dah sedar, kita dah taubat, kita buat kebaikan dan kita hadiahkan kepada anak-anak kita. Mudah-mudahan insya-Allah dia dapat menjadi anak-anak yang soleh. Kita masih ada peluang sekarang. Kita masih ada peluang. Selagi mana nyawa kita masih ada, kita masih ada peluang. Jangan putus asa, jangan kita rasa sedih lama-lama. Sedih sekejap boleh, sedih lama-lama jangan. Sebab bila kita sedih lama-lama, kita terlepas peluang untuk
kita buat sesuatu. Jadi kita sedih boleh, tapi kita kena bertaubat pada Allah dan cari jalan bagaimana untuk kita perbaiki keadaan yang berlaku. Jadi ini adalah peluang yang kita telah tawarkan kepada tuan-tuan dan perempuan, peluang inisiatif yang kita buat package, dan tadi kata package saghir dan kabir. Jadi ambillah peluang ini dan insya-Allah kita cuba laksanakan sebaik mungkin. Jadi tuan-tuan dan perempuan, itu saja ucapan saya pada pagi ini. Terima kasih kepada semua ahli pasukan dan mudah-mudahan insya-Allah perjalanan kita lebih baik daripada masa ke semasa. Sekian, wabillahi taufik. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Ustaz, dengan sesi ini kita akan meneruskan dengan pelancaran bulan keluarga sakinah. Ustaz, silakan tekan telefon ni. Tekan ni. Baik, alhamdulillah selesai sudah bulan pelancaran bulan keluarga sakinah program Wakaf Quran Malaysia sepanjang bulan November. Terima kasih saya mengucapkan kepada semua penonton-penonton live Facebook page kita Wakaf Quran Malaysia dan Instagram Wakaf Quran Malaysia kerana terus kekal bersama-sama dengan kami sepanjang live hari ini, hari Jumaat, dan juga berjaya mendengar tazkirah dan juga perkongsian daripada Maulana Ustaz Ali hari ini tentang keluarga sakinah, tips-tips ringkas yang saya rasa sangat-sangat baik, yang sangat-sangat yang kita boleh apply dalam kehidupan kita sehari-hari. Begitu juga dengan pelaksanaan aktiviti program Wakaf Quran Malaysia sepanjang bulan November. Teruskan memberi sokongan kepada pengurusan dan juga pelaksanaan program Wakaf Quran Malaysia sepanjang bulan November, dan juga alhamdulillah perkongsian daripada pengarah urusan Ustaz Afiq sendiri tentang betapa kita terlepas pandang memberi kelebihan, memberi pelaksanaan kita kata kepada ahli keluarga kita sendiri yang paling dekat, iaitu anak-anak dan juga kedua ibu bapa. Kita masih lagi ada tanggungjawab kepada mereka. Maka insya-Allah dengan pelancaran bulan keluarga sakinah hari ini, kita menitik beratkan tanggungjawab kita balik kepada ahli keluarga kita yang terdekat dahulu, dan moga-moga kita mendapat manfaat dan juga kelebihan yang Allah berikan kepada kita sepanjang hayat hari ini, hari Jumaat, dan walaupun dalam tempoh PKPB. Dan jangan lupa terus jaga diri, jaga kesihatan, dan ikut apa yang telah ditetapkan SOP oleh MKN. Okey, jaga diri, jaga kesihatan, jangan ke mana-mana. Dan insya-Allah kita akan tamatkan program live kita hari ini dengan bacaan doa daripada Maulana Ustaz Ali. Insya-Allah dipersilakan Ustaz. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا وتفرقنا بعده تفرقا مرحوما معصوما مغفورا ولا تجعلنا فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما ولا تجعلنا فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما اللهم اجعل قريتنا هذه كالمدينة المنورة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل مساجدنا كمسجد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل بيوتنا كبيوت الصحابة
رجالنا كرجال الصحابة نساءنا كنساء الصحابة سباننا كسبان الصحابة سبيانها صالحين سبيانها صالحين سبيانها صالحين العاملين العلماء العاملين العلماء اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة نسألك التوبة والإنابة نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على السرية الغراء والطريقة البيضاء بدون مهنة ولا بلية بدون حساب ولا عذاب بمجرد فضلك العظيم وبشفاعة رسولك الكريم اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل أثم والغنيمة من كل بر لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضالا إلا هديته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا كسلانا إلا نشدته إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وبالإجابة جدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اجعلنا من أمة سيدنا محمد اللهم اجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد اللهم اجعلنا من أحسن أمة سيدنا محمد يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو فعل أو نية وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو فعل أو نية وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب سبحانك ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Amin, amin, amin. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak sekali lagi kepada Maulana Ustaz Ali atas perkongsian doa tadi. Moga-moga kita mendapat manfaat dan juga Allah terima segala amalan kita hari ini dan Allah ampunkan dosa-dosa kita dan dimasukkan kita ke dalam syurga bersama para soleh dan soleh. Dan insya-Allah saya mewakili seluruh pengurusan Program Wakaf Quran Malaysia mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada penonton live Facebook page Wakaf Quran Malaysia dan Instagram kerana terus kekal bersama-sama kami dan teruskan menyokong Program Wakaf Quran Malaysia sepanjang bulan November nanti insya-Allah. Baik, sehingga kita berjumpa lagi dalam edisi live nanti di dalam bulan November. Saya mewakili seluruh pasukan mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi insya-Allah dan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.